siapa pilihan 5 penyerang terbaik Malaysia yang pernah anda saksikan? Kita mulakan dengan pilihan kita hormat yang tua. Jangan gopoh. Okey, ini Jalil Ramli, Mokhtar Dahari, Isa Bakar, Zainal Abidin Hassan, Manten Mansko, Azman Adnan, Boleba Kalakau, Aramaiti, Matlan Marjan. Okey. Sebab-sebab memilih nama-nama tersebut. Yang pertama sekali bukan yang sebelum arwah Mokhtar tu tak bagus. Cuma kita tak berapa melihat mereka bermain. Betul. Saya setuju, bang. Betul lah. Okey, bang. Kita mula daripada bawah, bang. Sebab apa? Semua ni pilih Mokhtar Dahari ni. Yeah. Kita mula dengan Matlan Marjan. Matlan, satu kelebihan dia, kaki kidal. Pemain kaki kidal jarang kita melihat di pentas tertinggi itu menyerlah. Sebab itu saya pilih Matlan Marjan. Okay. Dia konsisten membawa banyak kejayaan kepada Sabah. Lepas tu Azman Adnan. Pada saya pernah bermain melawan dia. Dia punya kelebihan, dia macam dia punya apa panggil njut dia. Tipu helah tu. Dalam box. Very dangerous in the box. Azman Adnan. Dulu lah. Lepas tu of course Zainal Abidin. Satu natural daripada fullback, striker, begitu berkesan dengan gaya permainan yang begitu composed dalam box. Dan akhir sekali arwah Mokhtar dan juga Isa Bakar, satu partnership yang begitu deadly dalam box pada satu ketika. Okay, next kita nak tengok Izzatan. Izzatan, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Safawi Rashid, Azman Adnan, Zana Abdi Hassan, Cocok Hasan Cocok, Cocok. Tak jauh. Kan juga Mokhtar Dahari. Yep. Okay, kita mulakan dengan pilihlah. Dia kalau ikut lebih dari 5 kan, betul lah kan? Tak saya, undang-undang ni 5 ikut lah, undang-undang. Tak, sebenarnya Safawi tu saya confuse, sebenarnya saya nak letak Indra Putra Mohidin pasal dia skor 100 gol. So kita tak pilih dia macam super salah, tapi in terms of quality sekarang kita rancangan lihat, ni tak ada kesaksian kat orang tau. Okey, kita lihat bahawasanya Safawi Rashid memang punya kualiti yang bagus, kita tahu kan, dan cara permainan dia, physical dia, shooting dia kan. Then Azman Adnan of course mantan Mansko kan. Of course macam Coach Jalil cakap tadi, memang betul lah kan. Saya ni memang kita lihat kan, saya sebagai pemerhati bola sepak dan juga orang media, saya lihat yang bahawasanya Azman ni dia punya speciality, dia seolah-olah macam ada turbo charge kan, bila dia turn your punk dia terus shoot. Okay. Then satu lagi is Zainal Abidin Hassan. Kita tahu antara tersenarai penjaring terbanyak pasukan kebangsaan dalam Asia kan. Tidak boleh dinafikan lagi. Hasan Sani diberi apa orang kata gelaran lipas kudung. Kita tahu dengan kepantasan dia cocok apa Hasan cocok Hasan cocok tu, kita pun tahu yang seorang kualiti yang bagus. Of course no doubt Mokhtar Dahari, macam Coach Jari cakap tadi, saya sendiri pernah melihat beliau beraksi ketika Malaysia melawan England B dan juga membuat satu larian yang baik, menewaskan Viv Anderson on the run, shooting kualiti dia memang world class lah. Umur abang berapa sekarang? 50. Oh, patut. Patut abang nak tengok game tu sebenarnya. Patut. Betul lah. Betul. Zabidi Sultan kata Syarudin Abdullah, Isa Bakar, Mokhtar Dahari, Zainal Abidin Hassan, Safi Sali. Okay, next. Masih. Ini kita nantikan. Saya ambil berdasarkan apa yang saya lihat. Okay. Alhamdulillah, terima kasih kepada Encik Ahmad bin Ismail, bapa saya. Kerana sempat membawa saya menaiki Vespa ke Stadium Bandaraya untuk menyaksikan aksi Mokhtar Dahari. Jadi masa tu kecil lah. Tapi 86. Betul. Betul yang dikatakan kalau dia lari tu dia punya bunyi tu kan. Boleh macam. Itu betul. Okey. Zainal Abidin Hassan. Saya memang minat dia daripada dulu. Sama ada diletakkan sebagai pemain sweeper, dia boleh main sweeper. Kalau tengok 1996, macam mana dia commanding dia di bahagian belakang bersama Khairul Azman, Sambal Gamarin dan sebagainya. Azman Adnan, dia main Penang, saya mula start suka dia. Masa Selangor tu, saya tahu dia dalam kelas dia sendiri. Safi Sali, AFF. Kita tahu macam mana dia punya meletupnya AFF tu kan. Dan dia still relevant pada saya. Indra Putra Mahyudin, siapa lagi? Okay. Ini penyerang lah. Syukur.
Ni kita bincang ni penyerang tau. Bukan pertahanan. Ni kawan-kawan ni. Kawan-kawan. Oh, awak tak pilih saya. Ha, awak tak pilih saya. Ha, kan. Itu conclusion saya. Kalau betul Jalil Ramli pun saya nak pilih. Betul. Kan. Sebab kawan-kawan kena jaga kawan-kawan ni kan. Tapi nak buat macam mana, itu penyerang. Lima. Macam lima je. Kan? Siapa yang buat ni? Habis undang-undang buat lima ni. Buatlah enam ke tujuh ke kan. FIFA. FIFA. Okey. Okey. Ini antara yang kita pilih lah. Safi Sali letak Muqtada Hari, Akmal Rizal, Saravanan, Khalid Jamlus, Super Safi. Dia tak nama dia sendiri lah. Okay, Nafis Botak, Safi Sali, Muqtada Hari, Azman Nan, Azizul Kamaluddin. Wuih! Azizul Kamaluddin ni dia ada kembar dia seorang lagi. Jangan ingat dulu tak ada kembar tau. Dulu Pahang ada pemain kembar. Azizul Kamaluddin dengan Azhar Kamaluddin. Nizaruddin Yusof. Kamarul Bahrain. Okey, check cam kita daripada awal ni. Datuk Muqtada Hari, Tan Sri Abdul Ghani Mihat, Azman Anan, Safi Sali, Saidin Osman. Sebab apa? Check cam orang pelih. Dia pilih Saidin Osman.